Hai, assalamualaikum guys. Saya sekarang berada di Johor di FCR Performance. Okey, ni keadaan daripada luar FCR Performance Auto House bersama Auto House. Okey, jom kita masuk ke dalam. Jom lah. Ya. Jom. Okey. Jom. Kimi lah. Ni antara kereta-kereta yang main spang Auto House. Okay, FCR Performance Malaysia Johor Bahru. Kita okay, ni keadaan daripada luar. Okay, thank you guys, thank you support. Performance dan Auto House. Ini antara pencapaian-pencapaian di Sepang. Okay, FCR Performance perlumbaan di Sepang. Thank you guys. Assalamualaikum. Ni ya. Siap eh? Akmal kita. Daripada FCR baju mak. Abang Sado ni. Baju baru ni. Baju baru. Kimi ada dalam. Jom kita masuk dalam. Kita masuk ke dalam. Ada stiker selamat hari raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jemput-jemput. Pertama kali saya datang dan dapat masuk ke sini atas izin Allah. Alhamdulillah. Apa yang ada rasa adanya ya. Kita bersiaran daripada TikTok live. Mantap. TikTok live pool. Ke personal anak kampung. Anak kampung. Mi awang satu lagi. Oh, okey. Kita jalan-jalan pusing-pusing tengok. Apa nak baca komen? Tak nampak baca komen. Tak apa, sikit-sikit. Okay bang, sebelum abang nak meneruskan perjalanan, okay, saya nak bagi tahu satu benda. Okay. Dekat, jap. Dia bukan pasal apa yang ada dalam kedai ni. Okay. Pasal lantai kat kedai ni. Okay, faham. Sebab ada yang dah pecah. Baik. Jadi sebab tepi laut, tepi sungai. Betul. Jadi, kita orang laut, kita faham. Hati-hati berpijak-pijak, okay. Sebelah sana okay je. Tengok guys, ini barang gila punya guys. Datang sini. Tak boleh, saya tak boleh nak share, kena relax. Kalau saya nak share kan bergegar ni kan. Tak apa, share je. Allahuakbar. Daripada sana tadi pukul apa? Tadi pergi ke bengkel yang rakan niaga cool kat Kempas kat tadi. Pergi Kempas. Bila-bila cool yang lain lah. Berapa banyak ada dekat JB? JB ada dua je. Dua je? Sebelum ni dealer seorang tapi dia problem sikit itu hari. Lepas dia kahwin, wife dia kena cancer, dia dah slow. Tapi tak apalah kan, kita teruskan lah. Satu hari dia comeback tu. InsyaAllah dia akan comeback. Banyak dia buka pasaran dekat Singapura. Orang kawan dia regular dia. Betul. Ni antara barang-barang di FCR Performance. Sana tak padu. Sini tak padu. Sana padu. Sabar. Kita tengok sana kejap lagi. Tengok sini dulu. Nanti kita akan teruskan. Dia ni dengan kawan ni. Tu. Nampak? Ini... Saya nak cerita satu-satu, tak berapa nak tahu ni. Tak apa, kita layan gambar je dulu. Ini salah satu low thermostat. Selain daripada artikul, ini salah satu membantu untuk sistem radiator. Alright. Ini juga yang membantu untuk sistem radiator, kipas dan radiator lah.
Ini part-part semua yang memang hitam ni. Oi. Huh, susah nak cerita ni. Panjang. Susah. Selalu saya satu dua barang je saya tahu. Ni yang banyak-banyak barang brother ni lah. Tuan Kimi kita daripada FCR, dia tahu banyak barang, dia banyak pengalaman. Boleh lah insya-Allah. Ha, nampak ni pisang-pisang apa ni? Ini apa pisang apa ni? Ini pisang. Kalau follower abang tengok, ini sebenarnya produk baru. Oh, ya. Yeah. Baru siap. Custom. Weh, berat. Ini kalau siapa guna 2 kilo ada ni. 2 kilo ke 3 kilo lah. Biasa kalau beli pisang tak sebab boleh. Sebab saya supply pisang. Saya tahu berat. Saya tahu berat dia. Aduh. Tapi ini pisang tak boleh bawa makan. Dia bawa boleh janakan duit. Jana duit dan kelajuan. Okay, ni jangan bijak. Okay. Baik. Ada meter-meter itu penutup. Tak apa, kita layan gambar dulu. Nak cerita atas tu takut tersalah sebut. Tak apa. Ada helper sebelah ni. Ini untuk apa? Kereta apa pakai selalu? Ini campur-campur. Yang ni Wira. Wira. Wira Evo 3 yang model panjangnya kan. Okey. Sama sebelah. Sama. Banyak ni nak hantar pergi Indonesia. Bukan Malaysia saja ya, international guys. InsyaAllah satu Asia kita. InsyaAllah nanti saya pun nak pergi Thailand. Nak buka pasaran kat sana lagi. Boleh. Mana yang kita boleh kolaborasi? Sana kita, rasa dah apa orang kata dah. Kalau Kuul tu dah rasa ada orang yang kenal tu kat sana. Ada. Sebab di bawah boleh. Saya belum terjah ke sana. Nama tu dah sampai. Facebook saya meet awang tu rasa dalam 50 orang rasa daripada Thailand. Yelah, sebab friend. Siapa tu kawan kita yang apa yang kereta kuning tu? Binjai tu. Ni baju Binjai? Ni siapa nama dia? Abang Mi Dino. Ya. 1000 horsepower. Betul. Dia kan ada bawa kereta ke sana kan. Kul salah satu yang support dia lah. Orang sana dah demam tu kalau dengar Kul. Itulah, tak sabar. Siapa dengan siapa nak jumpa. Tapi dia orang tak tahu dengan siapa. Kita bagi surprise nanti insyaAllah. Allah SD kan. Ni tak apa. BLM. BLM kan. Yang baru-baru nak up main kereta. Okay. Ini khasnya, ni salah satu cabang perniagaan anak kampung lah. Untuk support barang-barang performance kepada rakan-rakan di seluruh Malaysia. Termasuk di Brunei. Ni salah satu kedai yang kita buat kolaborasi sama-sama. Memajukan industri permotoran. Yang mana kurang mendapat sambutan, mungkin kurang mendapat mendapat tujahan geran sikit-sikit lah kan daripada kerajaan. Kita swasta ni, kita buat event sendiri. Betul. Panggil kawan-kawan buat. Ini bang, benda paling ramai orang suka tengok. Apa ni? Kalau dah nak kereta. Semua orang teka. Cik teka. Saya buka dulu. Okay, kita tengok apa dalam ni. Ini kalau main kereta bang. Orang memang tak asing kan. Tak asing eh? Memang tak asing. Ini benda memang paling favourite. Wow. Memang benda kalau tak lupa pun tak apalah. Tak mesti nak kena ada. Ya. Dah ready belum? Yang dekat dalam TikTok. Dah. Ada. Daripada tadi dah ready. Mana tahu dia tak dah. Nak tengok. Kita tengok. Apakah barangnya? Nah. Ini dia. Berapa kaki? Ini kelar loceng. Loceng. Ataupun ubadi lah. Untuk kereta apa ni? Ini nama? Untuk antara Indonesia ke? Antara Indonesia. Ini JSR CK. Twin plate. Subhanallah. Kita keluarkan. Kasih diorang tengok. Ini berat ni. 15 kilo lebih kurang. 15 kilo. Sekotak Kul. Sekotak Kul. Ya. Yeah. Betul. Kul kalau saya wrap apa semua hampir 15 kilo. 14 kilo lebih. Ini. Saya cuba angkat. Boleh? Lebih memang betul. Lah. Serius berat pai. Boleh tahan berat? Kita tengok berat dia. Betul percaya tak percaya? Jom kita ambil timbang. Okey, kita ambil timbang eh. Lebih kurang lah 15 kilo. Subhanallah, saya tak boleh angkat sebab dia padat. Biasa kalau kotak ku sebab dia besar. Betul. Okey. Wah. Kita main timbang. 11. Subhanallah. Campur kotak 15. Campur kotak, wrapping apa semua nak timbang balik nanti.
Lebih kurang lah. Hampir dia wrapping semua lebih kurang 12 juga. Betul. Bearing dia lagi. Oh, bearing persegi. Lah. Hampir 15 kilo eh. Hmm. Allahu akbar. Ini sebab tu orang pakai dia bang. Okey, cerita kelebihan dia. Kelebihan dia. Boleh, tak ada masalah. Kelebihan dia. Kelebihan pakai tuan launching ni bang. Pertama sekali, ini nasihat untuk pengguna-pengguna kereta kat luar sana lah. Okey. Kelan launching ni dia semua orang boleh pakai. Okey, betul. Tapi tak semua orang perlu pakai. Betul? Sebab apa? Dia lebih spesifik untuk orang-orang yang berlumba. Oh. Nama pun dah racing class, jadi lebih spesifik untuk orang dah berlumba. Sebab apa? Adanya kelan launching ni, yang pertama sekali, bila kita hasilkan kereta-kereta lumba, contoh yang Evo ke, GSR ke, tak kisahlah, ini dah pakai. Ada certain-certain waktu ataupun keadaan kelas racing yang jenis tak ada loceng macam ini, dia tak boleh pakai. Dia sleep. Jadi sebab tu hadirnya kelas loceng ni dia ada single plate, twin plate, triple plate. So jadi lagi banyak plate tu, lagi banyak horsepower yang dengan torque yang dia boleh support lah. Dan kelebihan lagi satu, dia lebih jauh lebih ringan daripada kelas set standard. Sebabnya, contoh macam ni, kalau flywheel standard, flywheel standard JSRCK lah eh. Contoh hampir 8 ke 9 kilo. Kalau ni satu set 11. Kalau flywheel yang standard tu ada lebih kurang dalam 8 ke 9 kilo lah yang standard. Yelah. So biasanya kelas launching ni, kalau yang single plate dengan twin plate, dia akan ada perbezaan bagi 2-3 kilo daripada standard lah, lebih kurang. So tu kelebihan dia lah. Ramai yang bagi love-love ni. Thank you. Thank you tech screen. Thank you guys. Saya nak buat live tadi mata bantut sebab dia nak datang. Terima kasih. Tak ada hal. Sekejap lagi kita sambung dengan live Tuan Kimi kita. Banyaklah kan. Saya sebab bateri dah tak apa banyak, jadi tak boleh lama-lama. Apa pakai line apa sini? You mobile okey. Okey. Sebab sini ada. Kalau TikTok set biasa sangkut. Kena kuat. Betul. Allahu akbar. Itulah tak tanya. JB banyak tempat lah tempat. Oh banyak tempat. Awak pergi hantar kat China. Selalu kat mana hantar? KL. Sini area tempat ni dia kurang kan. Tapi tak cantik lah. Ada kurang Tuang. Sini. Belakang ni. Pantul cahaya. Banyak. Oh pantul cahaya. Pantul cahaya terus dekat. Terus dekat. Ini biasa kalau kita race malam ni nampak. Dia lagi mengelip lah. Nanti kita download ni, kita masuk YouTube, kita masuk page apa? 4 VG 2.5. Tapi TikTok boleh save ke? Boleh download. Boleh. Banyak live ke TikTok, orang bagi gih, bagi ni, boleh tukar kepada RM. Tu tahu. Save. Maksudnya video kita tu dia save eh? Boleh save. Ada orang ajar saya, dia cakap live je dekat TikTok. Nanti boleh download, boleh share ke mana-mana. Mana? Sebab Abang Viva kan dulu dia selalu live kat FB kan. Ramai orang cakap Abang Viva live dekat TikTok. Orang nak bagi gift sebab dia tak suka orang bagi sedekah. Orang bagi gift dapat tukar. Yelah. Alhamdulillah dapatlah sampai bernikah berkahwin betul, kan. Betul. Dapat beli kereta. Allah angkat darjat dia sekejap je. Betul. Hasil buat kebaikan. Hidup kita kat dunia ni tak lama. Betul. Bila kita buat kebaikan dengan ikhlas, Allah sementara rahmat. Hashtag selagi ada waktu. Selagi ada waktu. Selagi ada masa. Selagi boleh tampan, kita tampan. Selagi bernafas. Betul. Selagi bernyawa. Betul. Hashtag semua tu. Saya memang hari-hari saya pakai hashtag tu. Anak kampung jangan lupa. Anak kampung. Kita memang lighter. Orang anak kampung. Lighter sikit. Ni cabut. Stick keluar ni. Lighter dulu. Kasih dia punya sharp. Apa ni, kuatkan lagi. Ni salah satu cara lah. Tip dia nak tampal stiker. Nampak? Dia kena heat press dia. Mati buka tanggal lah. Mereka orang tanya semua. Tanya apa? Aku tanya dekat keluang ni tadi. Kemang tadi. Ni satu pengalaman, pelajaran. Kan? Kita dia benda nak cepat, kalang kabut, nak datang je. Tak apa.
Cuma kata kalau tak tahu tanya. Hashtag anak kampung. Kita bawa. Ada nanti kena bagi lagi satu bang. Dah, Kak Mal tu segi lagi dua. Kenapa kat kedai lagi satu? Eh, kat mana satu lagi? InsyaAllah kita akan berpindah balik ke Taman Yu. Oh, Taman Yu InsyaAllah. Kedai dua tingkat insyaAllah. Dua tingkat. Tambah cawangan lagi lah? Tak lah, tutup sini buka sana satu je. Oh, buka sana satu. Okey, okey, baik. Nanti update lah. InsyaAllah boleh. InsyaAllah. Hidup perlu diteruskan. Betul. Apa jua keadaan, kita tetap kena bagi manfaat pada semua. Betul. Hablu minallah, hablu minanas. Taman Yu. Taman Yu lah, tempat lama. Tapi bukan kedai. Itulah banyak barang kat sini subhanallah. Ini kalau bawa 50 ribu pun tak cukup ni nak nyoping. Kalau kereta betul-betul nak lumba tak cukup. Haa kan. Tapi kalau nak beli untuk buat kereta shop-shop insyaAllah cukup. InsyaAllah sekadar event Malaysia still orang boleh cover lah. Thank you guys, Tete Screen. Thank you guys, stay tune bersama saya anak kampung. Apa yang jadi pasti ada hikmah. Maknanya waktu kita jatuh, waktu kita di bawah, kita akan kenal siapa kawan kita, siapa lawan kita, siapa yang support kita, siapa yang bagi sokongan pada kita. Itu semua dugaan, itu semua cabaran. Dalam perniagaan pasti ada cabaran, pasti ada dugaan. Ada, pasti. Pasti. Bukan RM2 yang menjadi ukuran, itu bukan value dia. Silaturahim, ziarah, sunnah. Itu yang utama. Subhanallah. Hai, kita bukanlah ustaz, tapi kita baru nak start. Yang penting apa dia kata? Sampaikanlah sepotong ayat. InsyaAllah, mudah-mudahan apa yang baik semua daripada dia. Betul. Apa yang buruk juga daripada dia. Tapi untuk ni yang tak nak dekat ni. Itu biasa. Sejuk kot dalam ni. Sejuk, sejuk. Yalah. Biarkan dulu. Salam. Semalam dekat kat kereta Along, okey sekali ya. Along mana? Along kawan saya. Test lah, test ambil gambar. Fuh, pantul cantik lah. Ini abang panjang the joki. Oh, besok ada race kat Melaka. Eh, betul. Hari apa? 5 hari bulan? Sabtu. Sabtu InsyaAllah. Time attack saya. Time attack ke race? Track day kot. Eh tak, itu kalau race 6 biji lepas sekali tu. Orang panggil apa? Rasa time attack tu. Eh tak. Ini race. Bukan kalau time attack boleh ambil. Ini race yang anda suci muci tu kan? Ini event lain, tak silap saya. Ampang kot. Suci muci jarang buat malam. Sebab yang 5 bulan dekat Melaka, MIMC suci muci. Oh, 5 bulan? Yelah kot suci muci. Saya tak call lagi Nizam. Nizam pun salah seorang dealer cool. Dia dekat mana? Dia dekat Bangi Kajang. Oh, dia di KL lah. Boundary KL. Selangor. Ya, Selangor. Andainya tak setia. Biar je, biar tunggu dia kering sikit. Jika hanya berpura. Ini buat pergi karaoke. Karaoke tak pandai. Nyanyi lantan lah hati lah. Boleh lah kalau pergi jambat. Orang yang ditinggalkan. Performan besar SL performan buat. Jemput guys, datang guys. Bagi tahu kawan-kawan guys, kita support semua kawan-kawan kita. Right. Kena hantar kat bos tu apa tanda hadir. Report. Report tanda hadir. Kita support kawan-kawan. Banyak barang-barang ni. Itulah kalau nak tahu semua barang-barang ni kena datang sini. Tak tercerita semua ni kalau nak live. Bateri tak cukup. InsyaAllah dua sahabat kita ni akan bercerita. Akan melayan tuan-puan kat sini. Kalau nak dengar cerita-ceritanya boleh pergi dekat kami punya TikTok FCR Performance. Oh, TikTok FCR Performance pun ada. Nanti saya tag. Satu hari dua kali lah kita live. Satu kali. Weh, rajin tu. Itulah. Facebook dan juga TikTok. Saya ikut kesempatan saya. Saya tak sempat. Ada free saya live. Nanti nak tengok apa-apa.
Kalau nak tengok apa-apa, pergi ke FCR Performance TikTok eh. TikTok FCR Performance, Facebook pun FCR Performance. Okey, ni Allahu Akbar. Okey. Tak nampak eh. Tak nampak tak apa. Ha ni TikTok. Tengok. Oh, tengok 82,000 TikTok membantu memperjuangkan motorsport roket kecenderaan anda. Oh, dia tone tu eh, tone tu. Tu Akmal punya tone tu. Saja tiru. Saja tiru. Ha, nampak. Ini tuan Akmal je, itu yang selalu live lah. Okey. Kita baru 5,000. Baru nak belajar. Tak pandai nak live itu hari pun tak pandai. Ini pun ada mana nak tekan ni? Tanya kawan-kawan. Oh. Ha. Okey, nanti kita tag. Bila hati dah jemu, mula berpaling tada. Okey, kita tengok sikit. Medal dan piala. Ini sikit-sikit je buat jajan-jajan meriah kedai. Meriah je. Banyak lagi. Lebihnya dekat bengkel. Banyak dekat bengkel dia letak. Dia nak dapatkan baju, kasut. Kasut, baju untuk race. Ni. Pakaian lumba eh. Komplit. Baik, kalian komplit. Okey. Oh, Hakimi A+. Steady. Kita jumpa di Lita nanti, Mi. Piping set dia kalau nak dapat sekarang dah susah. Tapi biasa dia orang custom dia pakai stainless steel. Okey. InsyaAllah, bateri saya dia tak banyak. Saya nak live lagi tapi bateri tak banyak. Terima kasih yang tap screen. Subhanallah. 1,000 love. Terima kasih, subhanallah. Semoga anda dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur, diberikan kesihatan yang baik. Okey. Saya tamatkan dulu. InsyaAllah nanti kita akan bertemu lagi akan datang. Okey, bye-bye. Assalamualaikum. Wish. Ramai lagi yang tengok ni, tapi tak apalah, insya-Allah nanti kita live lagi. Bye bye.